السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستغفره ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد وقال الله سبحانه وتعالى كل نفس ذائقه الموت صدق الله العظيم yang saya kasihi Bungsi Madlis yang saya hormati sekalian jamaah Masjid Kuala Ketil ini mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah mudah-mudahan kita semua di dalam keretaan Allah mudah-mudahan apa yang kita buat beroleh hidayah dan taufik dan beroleh penerimaan muqabalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tentang yang dirahmati Allah jika mana Allah tidak memberikan kita kebaikan nescaya kita tidak boleh berbuat kebaikan. Jika mana Allah tidak memberikan ruang untuk kita meninggalkan maksiat nescaya kita tidak akan mampu sekali-kali untuk meninggalkan maksiat. Tetapi kadang-kala manusia ini mereka merasakan mereka mempunyai kudrah mereka sendiri. Kadang-kala mereka merasakan bahawa ilmu yang ada pada mereka ini memberi kesan yang besar untuk mengubah mereka menjadi orang yang saleh. Walhal apa yang terjadi في جنون النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعندما سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم أخذ أبوه وآبه ومسلم الله سبحانه وتعالى إنك لا تحدي من أحببت ولكن الله يحدي من يشاء فالأمر أنك يا محمد لا تحدي من أحببت tidak mempunyai hidayah. Man ahbabta siapa-siapa yang engkau kasih. Walakin Allah akan tetapi Allah yahdi dia yang mempunyai hidayah. Dia yang ada hidayah. Dia yang menghendaki untuk memberikan kebaikan kepada seseorang Islam atau kafir, mukmin ataupun tidak. Mayyasha siapa-siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki justru itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita dalam hadisnya yaitu arsaiduna rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa jangan kalian tinggalkan doa ya muqallibal qulub ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ala Wahai zat yang membolak balikkan hati hamba. Iaitu zat yang memegang kita. Zat yang memiliki kita. Zat yang mencipta kita. Lalu zat inilah yang membolak balikkan hati hamba. Lalu Nabi memerintahkan supaya kita jangan sekali-kali meninggalkan akad doa ini pada tasyahud akhir. Ya muqallib al-qulub, thambit qalbi, tetapkan hatiku ala dinik atas agamamu ya Allah, wa ala ta'atik, dan atas berbuat baik kepada engkau. Allah didik kita di dalam salah. Satu hari, lima waktu, sehari, semalam dan puluhan tahun Allah mendidik dan mentarbiah kita. Bahawasanya kamu ini tidak ada daya dan upaya. Sehingga kita ucapkan di dalam salah dalam surah Al-Fatihah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Akan nikau kami meletakkan ubudiyah ya arhamar rahimin. Dan akan nikau kami minta tolong ya Allah. Kita tidak boleh melakukan kebaikan jika mana tidak dibantu dan tidak diberi i'anah daripada Allah. Tidak ditolong oleh Allah. Dan bantuan inilah yang dinamakan hidayah. Siapa mengatakan bahawa dia ada ilmu maka dia boleh meninggalkan kemaksiatan. Dan dia boleh berbuat baik. Selama ini kita tak dapat meninggalkan kejahatan. Dan kita tahu bahawa itu satu kejahatan. Selama ini kita tak boleh untuk berbuat baik. Hatta untuk salat, ba'diah maghrib, dua rakaat, kita tidak mampu menggerakkan tubuh kita. Kerana tidak dibenarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana tidak diberikan ruang ini oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah menyatakan dalam surah At-Takathur. Al-Hakum At-Takathur. Hatta zuratumul maqabiru. Celakalah orang yang sibuk dengan urusan keduniaan. Mencari harta tidak habis-habis. Orang yang sibuk mencari kemuliaan dunia tidak habis-habis. Hatta zurutumul maqabir, kata Allah. Sehinggalah jasad mereka diusung kepada liang-liang lahat. Sehingga jasad mereka ini dibuang oleh masyarakat. Tidak ada siapa pun yang mahu akan tubuh yang tidak ada roh. Tidak ada seorang pun yang mahu tubuh yang tidak ada roh. Tidak ada seorang pun yang mahu memanggil tubuh yang tidak ada roh. Tidak ada seorang pun yang mahu memuliakan tubuh yang tidak ada roh. Ketika itu, jasad itu diletakkan di dalam satu tempat yang sempit. Dalam keadaan yang terlalu gelap. Suatu hari, Sina Aba berkelalu di perkuburan orang Islam. Sayyidina Abu Bakar terduduk pada waktu itu. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menangis teresak-esak. Seumpama menangisnya seperti mana seorang anak yang kecil. Lalu sahabat yang ada bersama-sama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bertanya, Wahai Abu Bakar, kenapa kau menangis, Wahai Abu Bakar? Kata Sayyidina Abu Bakar, Ya sahabi, wahai sahabat, Wahai sahabat-sahabatku, Apakah kalian tahu bahawa tempat ini adalah tempat yang susah? Apakah kalian tahu bahawa tempat ini adalah tempat yang terlalu gelap? Apakah kalian tahu bahawa tempat ini adalah tempat azab Allah? Sebab itu, Masya Allah, ulama' menyatakan kepada kita, seperti mana kehidupan kita, begianlah akan kematian kita. So bagaimana kehidupan kita, bagaimana kehidupan kita, begitulah saat kematian kita. Jika mana kita ini dalam kehidupan kita, kita sibuk dengan keduniaan yang tidak putus-putus. Pada -putus. saat kematian kita juga, kita masih lagi dalam melaksanakan keduniaan yang pasti kita akan tinggalkan. Jika mana di dalam kehidupan ini kita melaksanakan perkara yang dibenci oleh Allah. Maka saat kematian kita juga Kita akan melaksanakan perkara yang dibencikan oleh Allah Jika di dalam kehidupan ini kita sering melaksanakan perkara yang diradai oleh Allah Dan saya di saat kematian kita juga Allah memberikan kita ruang dan peluang untuk melaksanakan pekerjaan tersebut sebelum kita dimatikan oleh Allah sebab itu kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala sakaratul maut ini terlalu sakit. Dan sakit ini terlalu amat untuk diucapkan kata Imam Al Ghazali rahimahullah taala. Sehingga kan digambarkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala jika mana kalian mengambil satu ranting yang berduri dan kalian masukkan di dalam tengkorak kalian di dalam genggong-genggong kalian lalu kalian sentap pada ketika itu begitulah sebahagian daripada sakitnya sakaratul maut begitulah keadaan ngerinya sakaratul maut ada seorang ulama pada suatu hari datang seekor burung anak burung yang kecil terbang kepadanya Lalu ia mengambil burung tersebut dan ia membelanya sehingga besar. Satu ketika, Masya Allah, burung ini, tuan-tuan, telah diterkam oleh seekor kucing. Lalu, burung ini, tuan-tuan, Masya Allah, daripada kecil yang dipelihara oleh ulama ini, yang selalu mendengar kuliah ulama ini, yakni Burung yang sentiasa berada di tempat kuliah ulama ini. Satu hari burung ini diterkam oleh seekor kucing. Burung yang diajar boleh memberi salam. Burung yang diajar boleh berkata-kata daripada haiwan yang tidak boleh berkata-kata diajar sehingga boleh memberi salam boleh itu dan boleh itu suatu hari ketika ekor kucing menangkap akan burung tersebut maka ulama ini tuan-tuan termenung sehingga sebulan lalu murid-muridnya berkata guru kami sayang burung lebih daripada yang lain. Sehinggalah sampai satu saat ada seorang murid berani bertanyakan kepada gurunya. Wahai Syekh, kenapa Syekh diam dan Syekh sedih selama sebulan? Adakah sebab dengan kehilangan seekor burung? Maka kata Syekh ini tidak tetapi tatkala burung ini diterkam oleh seekor kucing dan diratah oleh seekor kucing maka aku tidak mendengar apa-apa daripada mulut seekor burung ini yang sering kali mendengar akan kuliahku berada dalam kuliah aku takut aku yang sering mengajar, membaca Al-Quran, mengungkapkan hadis dan ayat-ayat Al-Quran. Apakah aku mampu mengingati akan ayat Al-Quran? Aku mampu untuk mengatakan asma Allah ketika anda sekaratul maut. Karena terkala aku melihat seekor burung ini tidak mampu untuk berbuat apa-apa anda -apa sekaratul maut. Ini yang aku risaukan. Ini yang aku risaukan atas diriku yang berhari-hari setiap hari aku menyatakan akan kalimah Allah. Apakah saat kematian aku, aku dibenarkan untuk mengucap kalimah Allah. Allah ini sayang kepada kita tuan-tuan. Jika engkau tidak boleh menyatakan kalimah La ilaha illallah inda maut. Cukup hanya aku ingin mendengar kalimah yang pendek yaitu Allah. Jika ketika sakaratul maut engkau masih mampu untuk mengucapkan kalimah Allah. Aku menerima engkau kembali sebagai hamba-Ku. Aku menerima engkau kembali sebagai hamba aku tetapi di dalam pengalaman kita tuan-tuan. Siapakah manusia yang pernah kita dengar dengan jelas daripada lisannya, daripada mulutnya yang mampu mengungkapkan kalimah Allah anda sekaratil maut yang kita hadapi, yang kita lihat berapa ramai sahabat-sahabat kita saat anda sekaratil maut mereka hanya boleh mengarang kesakitan ah ah tatkala ah. kita mengajar ke kalimah la ilaha illallah ah. lalu dengan husnuzan kita mengatakan almarhum ini mengucap kalimah Allah dengan jelas ketika saya mentalkinkan dia tetapi tidak kedengaran langsung pada telinga kita dengan jelas kalimah Allah. Tuan, tuan saat hidup kita, kita tidak mampu mengucapkan kalimah Allah pada mulut kita setiap hari. Apakah Allah membenarkan kita mengucap kalimah Allah? Indah segera, Allah berikan kepada kita 24 jam. Allah berikan kepada kita satu hari 24 jam dan Allah berikan umur kepada kita 60 tahun. Apa yang telah kita laksanakan selama 60 tahun? Allah berikan umur 70 tahun. Apa yang kita telah lakukan selama 70 tahun? Allah berikan kita umur 80 tahun. Banyak mana lisan kita telah mengatakan Allah شباب الله نتاكد لنا مع القران اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون جنده سعد الله تو تؤمل Jangan tunggu saat al-yawma ala afwahim. Tidak ada satu manusia pun yang boleh membohongi Allah. Tidak ada satu manusia pun yang boleh menipu, menipu Allah Subhanahu wa taala kerana pada saat tersebut dan pada hari tersebut. Wa tukallimuna aydihim. Tangan ini akan berkata dengan Allah, "Ya Allah, dulu aku buat ni, Dulu aku buat ni, dulu aku buat ni ya Allah. Dulu aku pukul orang ya Allah. Dulu aku buat ni ya Allah. Dulu aku ambil barang orang ya Allah. Dulu aku buat ini ya Arhamar Rahimin. Dulu aku macam ni ya Allah. Ketika itu mulut ini ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala yang pandai memberi alasan di dalam dunia. Tak kala ditanya, kenapa tidak boleh hadir ke dalam masjid? Saya sibuk. Kenapa tidak boleh datang majlis ilmu? Saya sebut. Kenapa tidak boleh baca Al-Quran? Saya sebut. Walau tara <tik> idhal mujrimuna nakisur ushim inda rabbihim ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Orang yang balik Tapi dia lupa dosa dia dengan Allah tak habis lagi. Dia mengumpat orang tak habis. Dia pernah hutang orang tak bayar. Dia hasad dengan orang. Dia putuskan silaturahim dengan adik-beradik dia. Tapi umur dia dah dekat nak panggil oleh Allah badan dia dah tak larat rambutnya dah putih badannya dah uzur tapi silaturahim dia dengan keluarga dia dah putus dia gaduh kenapa aku gaduh dengan adik-beradik aku pasal tanah yang akan aku tinggalkan juga suatu hari nanti pasal apa aku gaduh dengan keluarga aku dengan bapa saudara aku sebab tanah yang akan aku tinggalkan suatu hari nanti yang takkan bawa harta-harta ini Saat dia balik dosa-dosa ini masih lagi berada di dalam tubuhnya, masih tercatat lagi dalam surat al suratan amal. Allah nyatakan, "Walau daraidil mujrimun, naqisuru usim anda rabim." Orang yang berdosa kepada Allah, saat dia berhadap dengan hadrah Allah. Saat dia sedang berjumpa dengan hadrah Allah Nakisuru usihim Inda Rabbihim Dia tunduk di hadapan Allah Dia malu nak angkat mukanya Ya Allah Aku tak mampu untuk menghadap hadrah Allah Aku tak mampu untuk melihat wajah Allah. Aku tak mampu untuk menghadap Allah yang banyak bagi rezeki kepada aku. Makan aku ambil, sehat aku ambil, duit aku ambil, harta aku ambil. Tak cukup, aku minta lagi dengan Allah. Ya Allah, luaskan rezeki aku, luaskan rezeki aku, Ya Allah. Tapi dosa yang ada pada aku, aku langsung tidak bertawabat kepada Allah. Tadkala itu kita berkata kepada Allah. ربنا أبصرنا تهان يا الله كميدة تنو بدين يا عزيز ابن يا رحمة سيدنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم بسأبته عند السجارات الموت Tatkala roh itu melalui di antara dua anak mata ini, tatkala itulah kita ditasawurkan oleh Allah. Tempat kita sama ada di neraka Allah ataupun di jannah Allah. Tuan-tuan, tuan perasan tak ketika orang sedang nazar, tuan-tuan akan perhatikan ada satu saat dia akan melonggak melihat ke atas. Sekejap. Ketika itu kata Rasulullah, dia sedang melihat tempatnya sama ada di jannah Allah. Dia sedang melihat segala perbuatannya seumur hidupnya digambarkan oleh Allah. Kalau umurnya 60 tahun, Allah tunjukkan amalannya 60 tahun. Tuan, tuan kalau amal kita amal yang baik banyak daripada amal yang jahat, kita akan tersenyum tuan-tuan kerana Allah akan gambarkan kepada kita jannah Allah tetapi jika mana amal itu amal yang jahat malabihi amal yang saleh ketika itu kita akan berkata kepada Allah aku tak nak mati lagi ya Allah aku tak nak balik ya Allah aku tak nak balik ya Allah Aku tak nak mati ya Allah. Tolonglah ya Allah. Akhir ayat mengatakan. Farji'ana. Farji'ana Allah. Farji'ana. Kembalikan kami, Ya Allah Aku nak balik Aku nak balik Aku nak balik Lalu Allah bertanya kepada kita Kau nak balik mana? Aku nak balik dalam dunia, Ya Allah Aku nak balik, kau leketil balik Allah kata bukankah kau baru datang daripada dunia? Baru je kau datang daripada dunia. Kita cakap apa dengan Allah? Na'mal salihah. Ya Allah, aku nak buat amal salih, aku tak nak rehat-rehat. Aku nak semayang sunat rawatib. Aku nak semayang sunat badiah maghrib. Umur aku dah lima puluh tahun, ya Allah. Tapi semayang sunat maghrib pun aku tak mampu buat. Aku dah umur enam puluh tahun, ya Allah. Aku nak semayang sunat badiah isyak pun aku tak mampu buat, ya Allah. Tapi lepas ni aku dah taubat, ya Allah. Aku dah taubat. Aku semayang sunat betul-betul. Aku akan sadakah betul-betul. Aku akan baca Quran betul-betul. Aku akan zikir betul-betul. Aku akan salawat betul-betul. Ya Allah. Aku tak nak main-main sebab aku dah tengok. Akan alamul barzah. Inna muqinun. Karena kami dah yakin ya Allah. Tapi masa itu tuan-tuan. Masa itu tak pakai. Saba. Ketika itu kita tidak boleh patah balik. Kita tidak boleh kembali balik kepada keadaan dunia. Kerana masa itu telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. وقال النبينا محمد صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن القبر أول المنزل من منازل الآخرة فإن نجا منه فما بعده أيسر منه وإن لم ينجو منه فما بعده أشد منه رواه الترمذي وابن ماجه Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya kubur itu ialah tempat perhentian yang pertama dari tempat perhentian alam akhirat. Sekarang kita masih bernafas tuan-tuan. Sekarang kita masih boleh makan. Sekarang kita masih lagi boleh tidur. Tetapi sampai saat apabila kita berada di alam gubur, alam barzah, dan semua orang akan tinggalkan kita. Harta yang tuan-tuan ada ini, tuan-tuan tak akan bawa. Kawan-kawan yang ada dengan tuan-tuan pada saat ini, mereka tidak akan bersama-sama tuan-tuan di liang lahat, mereka akan balik. Tetapi satu saja yang disebut oleh Rasulullah SAW, iaitu amal soleh. Kita ni bukan orang baik-baik. Zaman muda kita dulu jahat. Zaman muda kita dulu lara. Kita pernah tinggal salah zaman muda ni kita dulu. Kita banyak buat jahat zaman muda kita dulu. Dan Allah tidak pernah lupakan kejahatan kita, tuan-tuan. Dan kejahatan-kejahatan itu masih lagi tercatat dalam suratan amal pada sebelah kiri kita dan tidak dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa melainkan jika mana kita benar-benar taubatun nasuha. Kita benar-benar bertaubat kepada Allah, menyesal dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Abi Yahya bin Abi Zakari Al-Ansari menyatakan antara taubat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang pertama kata Abi Yahya bin Abi Zakir Al Ansari Allah mula bukakan hatinya kepada ilmu yang manfaat dia mula nak cari nak tahu tentang Allah tentang Rasul dia mula nak cari nak tahu tentang hukum makam yang ni tak boleh yang ni boleh yang kedua apa kata Abi Yahya bin Abi Zakir al Ansari? Allah mula bukakan kepada dia pintu kebaikan. Kalau dulu dia tak boleh baca Quran Tuan Tuhan, dia dah mula nak baca Quran. Tuan, tuan, satu hari saya mengajar di satu tempat. Ada satu hamba Allah umurnya 60 tahun. Lepas daripada kuliah dia datang jumpa saya, dia peluk saya dan dia nangis Tuan. Dia kata dia ustaz saya tolong doakan saya. Kenapa bang? Umur saya dah 60 tahun ustaz. Tapi saya tak boleh baca Quran. Allah tak bagi saya baca Quran ustaz. Allah tak bagi saya ungkapkan kalamnya ustaz. Dia nangis tentang sehingga basah bahu saya. Dan ketika itu saya sedih dan saya menangis melihat kesedihan hatinya. Dia rasa dia tak mampu nak ucapkan kalimah Allah. Allah tak bagi dia ucapkan kalam-kalamnya. Al-Quran ini kalam Allah. Allah tak benarkan kita ini dendangkan kalamnya pada lisan-lisan kita. -lisan Kenapa Allah tak benarkan kita dendangkan kalamnya? Saya peluk di era-era. Ya, ya, ya. Saya kata, bang, Allah ini tidak zalim. Allah maha pengasih, maha penyayang. Abang hafal tak surah al ikhlas? Dia kata hafal ustaz. Abang pernah dengar satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Orang yang boleh baca surah al ikhlas sekali sama seperti mana ia membaca satu parti ke Quran. Bang, hari-hari abang baca surah al ikhlas. Datang satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara orang yang selamat daripada fitnah kubur itu. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inda sakaratil Seseorang itu masih lagi sempat ataupun istiqamah ataupun mampu membacakan surat al-ikhlas. Sehinggalah rohnya itu dicabut oleh malaikatul maut. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang ketika sakaratul maut dia masih lagi membaca suratul ikhlas sehingga nyawa dia dicabut oleh malaikatul maut maka orang ini akan selamat daripada fitnah kubur. Beberapa golongan yang disebut oleh Nabi orang yang dapat mati selamat daripada fitnah kubur kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Sebahagian yang disebut oleh Rasulullah di dalam beberapa hadis. Pertama kata Nabi orang yang mati syahid. Yang kedua, itu orang yang mati sebagai peninjau perbatasan perang sempadan peperangan. Yang ketiga orang yang selamat daripada fitnah akan alamul barzah itu orang yang istiqamah membaca suratul al-mulk. Tabarakaladzi bia al-mulk juzuk yang ke-29. Masya Allah, Tabarakallah. Juzuk yang ke-29. Hari-hari dia baca, tuan-tuan. Tuan-tuan, Masya Allah. Saya yang macam ni pun saya tak mampu, tuan-tuan, setiap -tuan, malam. Kita nak baca suratul muluk, suratul muluk tiap-tiap malam baca 29 ayat ya tuan-tuan kadang-kadang kita duduk kita nangis ya Allah kenapa kau tak boleh bagi aku al-muk kenapa kau tak boleh bagi aku al-muk walau telah dijanjikan oleh rasul orang yang boleh baca al-muk dia selamat daripada fitnah kubur kuburnya besok luas terang tuan-tuan kubur ni gelap tuan-tuan susah kuburi. Sebab itu Masya Allah, Nabi bagi kita peluang. Antara orang yang selamat daripada fitnah kubur, kata Nabi SAW, orang yang mati dalam keadaan sakit, untunglah siapa yang sedang sakit lalu dicabut nyawanya oleh Allah. Tuan-tuan, antara orang yang selamat daripada fitnah kubur kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang mati pada hari Jumaat dan siang Jumaat masya-Allah tuan-tuan dalam minggu ni berapa kali kita minta dengan Allah ya Allah matikan aku pada hari Jumaat ya Allah matikan aku pada siang Jumaat ya Allah matikan aku pada malam Jumaat ya Allah kita tak pernah minta kita tak nak minta. Kenapa kita tak nak minta? Sebab kita sombong. Kita rasa kita ahli syurga. Kita rasa kita ahli husnul khatimah. Itulah yang dirasa oleh iblis ketika ia berada dalam syurga Allah. Iblis kata dia lebih baik Iblis ni tuan-tuan dia bukan sujud dengan Allah 70 tahun. Ribuan tahun dia telah sujud kepada Allah. Ribuan tahun dia telah sujud kepada Allah. Kita baru umur 40 tahun. Tuan-tuan. Nak dibandingkan dengan Iblis lama, Iblis lagi sujud kepada Allah. Kita baru umur 50 tahun kita dah rasa kita orang baik. Kita baru umur 60 tahun, 70 tahun, kita telah rasa bahawa kita ini khusnul khatimah. Walhal iblis yang lebih alim daripada kita, yang telah lama sujud daripada kita, satu je sebab ni. Dia sombong dengan rahmat Allah. Lalu Allah kata, "Keluar kamu iblis daripada tempat ini. Kau tak boleh kawan dengan aku. Kau tak boleh sama-sama aku. Kau tak boleh duduk dengan aku," kata Allah. Jika iblis itu yang sombong dihalau oleh Allah daripada syurga Allah, Apakah kita orang yang sombong yang belum masuk syurga Allah dijemput oleh Allah masuk jannah? Apakah kita yang belum masuk syurga Allah ni tetapi dalam keadaan sombong? Yang tak mau sujud dengan Allah? Yang tak mau semayang sunat? Yang tak mau bangun malam? Yang tak mau berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? yang tidak mahu menyatakan subhanallah bertasbih kepada Allah bertakbir kepada Allah akan dijemput oleh Allah untuk memasuki jannah Allah seperti mana firman Allah ya ayatul nafsu al-mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan marudiyah Fadkhuli fi ibadi Wadkhuli jannati Kita yang belum masuk jannah Allah Tetapi kita sombong dengan rahmat Allah Tuan-tuan Saya tidak melihat diri tuan-tuan tapi saya melihat diri saya sendiri saya tak mampu tuan-tuan nak baca Quran satu hari satu juzuk saya tak mampu untuk bertasbih seperti mana Abu Hurairah satu hari sepuluh ribu kali tapi apa yang Allah bagi pada saya saya ambil Makan pagi saya ambil, makan tengah hari saya ambil, makan malam saya ambil, harta saya ambil kesihatan saya ambil semua saya ambil tetapi apa yang saya boleh bagi kepada Allah Subhanahu wa taala untuk saya menagih jannah Allah tuan-tuan Besok di alam barzah kita akan tunggu akan hadiah daripada anak-anak kita dan sebahagiannya kita dapat hadiah daripada umat Islam tiap-tiap <tuh> hari kita tunggu hadiah ya malaikat mana hadiah daripada anak aku? anak kita langsung tak tolong kita. Dia dah habiskan harta faraid. Dia dah jual tanah kita. Dia dah bersonok dengan kereta kita. Dia dah habiskan duit-duit kita. Dia tak ingat pun kita tuan-tuan. Dia buat kepuk kita. Dia letakkan batu nisan dekat kita. Dia kata lantaklah mak. Lantaklah ayah. Itu ayah punya pasal. Kami yang hidup tetap hidup. Yang mati tetap mati. Kita duduk seorang-seorang dalam liang lahat. Dibiarkan oleh anak-anak yang pernah kita peluk. Mereka sakit, kita bangun. Mereka susah, kita gadaikan barang kemas kita. Mereka makan, lauk tak cukup. Kita tahan perut kita. Kita tipu anak kita. Ayah dah kenyang. Kamu makanlah. Tetapi sewaktu kita ini ditinggalkan seorang di dalam liang lahat, mereka gembira dengan harta yang kita tinggalkan. Mereka tak peduli pun kita. Mereka tak baca pun Quran untuk kita, Mak. Mak dah besarkan abang sehingga umur sekarang. Abang hanya mampu khatamkan Quran 30 juzuk je untuk mak. Anak yang pertama bagi kita Quran 30 juzuk. Yang kedua, ketiga. Sehingga anak kita yang ketujuh. Menantu kita empat orang. Lalu mereka bacakan Quran untuk untuk kita sebagai tanda kasihnya kepada kita kita akan senyum tuan-tuan di lianglah. Tapi kalau semua anak-anak kita biarkan kita tuan-tuan alangkah cilakanya kita di alamul barzak. Tuan-tuan, perkara ni pasti. Tuan-tuan, cepat atau lambat perkara ini saya dan tuan-tuan akan lalui satu masa yang akan datang. Sebab itu guru saya dulu dia pernah pesan dengan saya. Tuan -tuan. Kau kena ingat. Masa aku hidup, kau tak kena ingat semua perkataan aku. Tetapi selepas aku bertemu dengan Allah, kau besok akan sebut aku. Besok kau akan ingat aku. Betul tak lah, tuan-tuan? Dulu ayah macam ni. Dulu mak macam ni. Tapi masih diingatkan kita Adakah dia akan bagi fatihah untuk kita Al-Fatihah Tak Ingat tidak boleh membantu kita tentang kita nak anak yang baik. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila matinya anak Adam terputus segala amalannya melainkan tiga perkara Nabi hebat. Nabi bagi tiga peluang. Satu sadakah jariah. Yang kedua Nabi kata apa? Ilmu manfaat. Kita sadakah jariah kurang. Kita sayang duit kita. Kita takut duit kita habis. Walhal kita tak bawa pun duit kita tuan-tuan masa mati. Tinggal kita besar rumah. Tapi kita lupa rumah kita di akhirat kecil, gelap. Rumah kita dalam dunia hebat. Kita lupa untuk bina rumah kita di akhirat. Nabi kata ilmu manfaat. Yang ketiga Nabi kata kalau dua-dua tu tak ada. Nabi kata anak insan eh? Tapi kalau serkah jariah tak ada, ilmu manfaat tak ada, anak yang saleh tak ada, kita akan menangis serang-serang di alamul barzah. Na'udzubillahimin zalim. Tentuan, Masya Allah. Tapi kita ni tuan-tuan, Nabi sayang. Kenapa saya cakap Nabi sayang? Nabi kata apa kat kita? Engkau kalau baca Sayyidul Istighfar tiga kali petang, tiga kali malam kalau kau baca pagi dan kau mati siangnya kau akan lepas daripada azab neraka Allah nanti maghrib, malam kau baca Sayyidul Istighfar kalau malam nanti engkau mati Allah akan lepaskan daripada azab neraka al tapi kita tak mampu nak baca sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa mastata'tu أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ستهري الصحابة بلدينا صلاة كي تكيتو دي من دعاء lalu didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang membaca doa tersebut maka sahabat itu berkata saya ya Rasulullah maka kata Rasulullah jika benar engkau yang membacanya engkau akan mati dalam keadaan syahid Rasulullah ni sayang kita lalu hadis itu sampai kepada kita Dan jika kita juga yang membaca doa ini, maka dengan doa daripada Rasul, Allah akan kurniakan kita mati dalam keadaan yang syahid, iaitu mati dalam keadaan husnul khatimah. Saya baca tiga kali, Tuan-Tuan. Saya tak nak simpan apa yang saya ada. Ya. Saya simpan, saya rugi. Tentuan ilmu ni bukan nak mengaji Tapi kita bila kita dah tahu Kita nak hampir dengan Allah Cuba kita fikir Apa yang kita buat dalam dunia ni Akhirnya tak ada apa-apa Makan, makan, makan tak ada apa-apa Kawan, kawan, kawan ramai Akhirnya kawan tinggalkan kita tak ada apa-apa Itu, ini tak ada apa-apa tapi kalau orang yang hampir dengan Allah, orang yang dekat dengan Allah, dia akan rasa seronok sangat hidup. Dia akan rasa tenang hidup. Lepas itu saya selalu cakap dalam kuliah saya. Duit, harta yang selalu orang cari, yang orang sayang, ini yang buat kita gelisah. Kita kalau pergi dalam bank, tengok duit kita tinggal berapa, makin kurang, kita makin takut. Tuan-tuan, umur kita makin hari makin kurang, kita pernah takut tak? Umur kita makin hari makin kurang, makin hari makin kurang, kita tak takut pun. Tapi kita pergi bank tengok baki duit kita kurang. Kita takut sangat. Duit tak cukup, duit tak cukup. Tapi amal salih kita tidak cukup. Kita tak ada rasa takut. Ya Allah. Kalaulah sedemikian kehidupan kita, tuan, tuan Kita sendiri ada jawapannya di akhirat. Saya, tuan, -tuan saya menghadap orang sakaratul maut ini saya jumpa macam-macam. Macam-macam saya jumpa. Ada orang yang ketika dia tengah nazak, dia masih tanya duitnya pada anak-anak dia. Dan saya pernah jumpa tuan-tuan seorang yang sedang nazak. Dia meminta air berkali-kali. Seorang perempuan tuan-tuan. Mak haus. Dia. Mak haus Saya masih dengar lagi suara dia sampai sekarang. Tuan-tuan terngiang-ngiang. Sehinggalah sampai dia menemui Allah Subhanahu Tapi tak ada satu orang anak ni tuan-tuan yang kita tengok Allah yang nak ajarnya maknya itu kalimah Allah. Masing-masing berada di tepi katil maknya dalam keadaan menangis tapi tak mampu mak sebut Allah mak sebut Allah mak ma. Itu yang kadang-kadang bila kita tengok tuan-tuan kita akan berfikir bagaimana keadaan aku besok anda sakaratil maut. Tetapi Nabi ini sayang kita, Allah sayang kita lalu ditinggalkan pada lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya baca tiga kali tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah sayang kita dan Allah matikan kita husnul khatimah. Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadaka salihin. Allahumma atini afdala ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم آتيني أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. ستلاقي ذلك. siapa yang membaca doa ini tentang doa tadi tuan baca sebelum takbiratul ihram sebelum tuan nak takbiratul ihram tuan baca doa berarti saya kalau jadi imam saya akan baca kuat Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadakas salihin ada satu hadis dari daripada tabrani siapa yang membaca doa ini 25 kali pada waktu pagi dan 25 kali pada waktu petang Pagi dia baca 25 dan malam itu, siang itu dimatikan oleh Allah Desain dia akan dikurniakan sebagai orang yang mati syahid Kalau malam dia baca 25 kali Lalu dimatikan oleh Allah Maka dikira sebagai orang yang mati syahid Tuan-tuan dengar memang senang Tapi siapa yang dipilih oleh Allah SWT Untuk mengamalkannya untuk memiliki akan apa yang telah dianugerahkan oleh Allah. Tidak semua orang tentu. Saya baca tiga kali. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'da al maut Allahumma بارك لي في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت Baca maghrib 25, subuh 25 kali. Kita baca lepas subuh, siang tu kita mati. Allah kira kita sebagai orang yang mati syahid. Maghrib tadi kita baca 25, malam ni kita mati. Allah kira kita sebagai orang yang mati syahid. Tuan, tuan pada Allah tidak ada yang mustahil. Orang pun kata Allah senanglah macam tu. Tapi siapa yang Allah anugerahkan sedemikian? Seperti mana yang Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nyatakan dalam satu hadis berkenaan salat ba'diyah Isya empat rakaat. Siapa yang salat sunat ba'diyah Isya empat rakaat? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana ia salat pada malam Lailatul Qadar iaitu Orang yang semayang salat sunnah Aisyah empat rakaat menyamai dengan dia telah salat selama 83 tahun. Ada riwayat mengatakan 84 tahun. Tuan, tuan dengar memang mudah. Tapi siapa yang Allah bagi? Malam ni tuan, -tuan saya seru semua jemaah yang hadir pada malam. Sebab kita takut besok kita tak ada kesempatan. Mati ini bila-bila. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Malam ni saya nak ajak semua orang lepas sembahyang sunat ba'da sembahyang sunat Isya selepas sembahyang sunat sembahyang fardu Isya saya nak ajak semua orang malam ni Kalaulah kita semua dalam satu masjid ini boleh sujud dengan Allah. Sunat Badiah Isyak empat rakaat. Eh? Allah hebatnya jamaah sini. Hebatnya jamaah Kuala Ketil ini. Inilah di antara doa no ah yang disebutkan oleh ulama. Allahumma ja'alni min alladhi al-qawla. fayattabi'una ahsana mudah-mudahan tuan-tuan kita ini termasuk dalam golongan orang yang beriman dengan Allah beriman dengan sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita berharap segala kesilapan kita yang lalu diampunkan oleh Allah satu persatu dan kita azam saya sendiri khususnya tuan-tuan anak saya isteri saya khususnya barulah tuan-tuan dan mudah-mudahan kami semua berazam untuk kami jadi orang baik untuk jadi kami kami jadi hamba Allah yang baik tatkala kami menghadap hadrat Allah Subhanahu wa taala kami dapat salam daripada malaikat Allah Subhanahu wa taala kerana orang mukmin itu yang dikasihi oleh Allah tatkala tatkala malaikat maut datang kepadanya lalu malaikat maut akan memberikan salam kepadanya Salamun alaikum kepada orang yang beriman. Lalu malaikat maut akan mencabut rohnya. Salam lembut cabutan. Tetapi ketika mana kita orang yang fasik, malaikat maut akan menyerupai wajah dengan wajah yang asal, yang mengerikan dan menakutkan. Bagaimana dalam keadaan kita takut, kita masih mampu mengingati Allah Subhanahu Taala. Tentang, kita harap dengan Allah, mudah-mudahan Allah memberikan kita rahmah bil rahmah hidayah bil rah bil hidayah insyaallah atas kita isteri kita dan anak-anak kita insyaallah Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah saya rasa setakat ini yang saya mampu untuk saya berikan ruang dan peluang kepada tuan-tuan sebenarnya saya bukan orang alim dia bukan orang pandai tapi mudah-mudahan ya apa yang saya kongsikan pada malam ini khusus memberi manfaat kepada saya dan semua dan akhir daripada kalam saya saya mohon doa tuan-tuan semua. Khusus untuk kami dan untuk madrasah kami. Khusus untuk saya juga dan keluarga saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala istiqamahkan kami melakukan kerja-kerja agama ini dengan ikhlas dengan tidak mengendaki apa-apa habuan dunia ini. Mudah-mudahan mereka keikhlasan yang sedikit daripada kami ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kami buat kami saya isteri dan anak-anak serta keluarga. Mudah-mudahan Allah terima amalan kami insya-Allah dan saya doakan juga tuan-tuan begitu. Mudah-mudahan apa yang kita buat ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-tuan tolong doakan madrasah kami. Ya. Yeah. Jemaah kolektif ini mungkin tidak ada maklumat berkenaan dengan madrasah kami. Saya nak minta doa. Saya minta doa. Saya tidak minta apa-apa daripada tuan-tuan. Saya cuma minta doa. Tuan-tuan tolong doa madrasah kami. Madrasah saya tidak lama. Satu umurnya 37 tahun. Sekarang ini 38 tahun. Tahun 2020 ini 38 tahun. Dan satu lagi madrasah saya berumur 23 tahun. Madrasah yang 38 tahun itu madrasah yang saya menerima amanah daripada almarhum orang tua saya yang mungkin sebahagian tuan-tuan kenal. Itu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasmullah. Dan saya adalah anak yang ketiga. Dan madrasah yang berumur 23 tahun adalah madrasah yang saya buka sendiri dengan tangan saya. Jadi kini kami ada dua madrasah. Dan kami membuka madrasah tidak seperti mana orang lain. Kami tidak mewajibkan apa-apa bayaran, makan, minum, api air dan sebagainya. Dan ini adalah wasiat daripada gugu kami. Kerana mereka mengatakan, jika ya, kalian inginkan habuan dunia kalian tidak akan dapat habuan akhir tapi jika kalian melaksanakan dengan habuan akhir nasaya Allah akan memudahkan urusan kalian di dunia lagi saya pegang sehingga hari ini tuan -tuan. Alhamdulillah Madrasah kami yang tidak ada apa-apa dana, geran zakat dan sebagainya. Tapi Alhamdulillah masih berjalan dengan baik. Masih berjalan seperti mana biasa, hampir 38 tahun, hampir 23 tahun. Jadi saya minta doa tuan-tuan. Supaya Allah tak keluarkan saya daripada jalan ini. Saya cukup takut tuan-tuan. Sebab yang memiliki kita adalah Allah. Allah telah ambil kita daripada tempat yang hina. Kita dulu jahat. Mungkin sebahagian daripada kita dulu pernah minum arak, berzina, orang tak semayang, itu Allah kutip kita dari tadi tempat-tempat ini. Lalu dia letakkan kita dalam masjid ini tempat baik. Apa yang saya takut? Iaitu Allah ambil kita daripada masjid lalu Allah lempar kembali kepada tempat-tempat yang lama pernah kita buat. Yang ini yang menjadi ketakutan saya sehingga sekarang yang menjadi satu ketakutan kegelisahan dalam kehidupan saya. Saya takut Allah lemparkan saya balik pada tempat lama kita dulu. Kita sekarang Allah letak kita dekat masjid, boleh baca Quran, boleh sembahyang jemaah. Dan Allah boleh juga lemparkan kita semula tempat lama kita, tempat jahat lama kita dulu. Itulah yang menjadi keresahan hati kita. Sebab saya pernah jumpa tuan-tuan orang yang hebat tapi akhir hayatnya dihina oleh Allah. Saya pernah jumpa tuan-tuan banyak yang saya jumpa. Yang tu jadi saya cukup takut, cukup takut, cukup takut dan minta kasihan daripada Allah. Dan tuan-tuan juga doakan kami. Tuan-tuan tolong doakan madrasah. InsyaAllah. Ramadhan. Seminggu daripada raya. InsyaAllah. Lima orang daripada anak murid saya akan melanjutkan pelajaran ke Indonesia. Tuan-tuan tolong doa. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan mereka. Sebab mereka ni anak-anak kami. Mereka ni anak-anak saya anak-anak madrasah kami. Mereka bukan sekadar murid saya. Tapi mereka adalah anak-anak saya. Jadi keperluan mereka adalah keperluan saya. Jadi tuan-tuan, Masya Allah, mereka memerlukan dana yang banyak. Seorang memerlukan rm ringgit. Kalau lima orang, mereka hampir keseluruhannya memerlukan rm ringgit. Saya tak minta doa, saya tak minta duit tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau. Ya eh? Tuan-tuan jangan risau, saya tak minta duit, saya minta doa. Di mana pun saya pergi, saya tak minta duit, saya minta doa. Tolonglah doakan. Sebab tuan-tuan orang lama, tuan-tuan lebih banyak beramal daripada saya. Tuan-tuan lebih banyak lagi baca Quran dari saya. Tuan-tuan lebih banyak zikir daripada saya. Tuan-tuan lebih banyak boleh lama datang masjid dari saya. Jadi doa tuan-tuan lebih mustajab. Doa saya Allah tak nak dengar Allah tak nak dengar doa saya Tapi doa tuan-tuan Allah angkat Allah makbulkan dan Allah mustajabkan Sebab itu saya minta doa tuan-tuan Mudah-mudahan tuan-tuan selalu doakan kami Kami dapat kemudahan dunia dan akhirat Wa akhir kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله Kami sekalian hamba-hambaMu berkumpul dalam rumahMu ya Allah. Kami menyatakan akan kasih kami kepada Engkau ya Ar-Rahman Rahimin. Kami nak menyatakan kesyukuran kepada Engkau ya Allah. Kerana engkau telah hidupkan kami hari ini ya Allah. Engkau telah bagi kami makan ya Allah. Engkau telah selamatkan kami. Engkau telah sihatkan kami ya Ar-Rahman Rahimin. Ya Allah. Jadikan kami hamba-Mu yang baik. Berikan kekuatan atas kami nak buat nak buat amal yang baik ya Allah. Berikan kekuatan atas kami untuk solat ya Allah. Tak tinggal lagi semayang fardu ya Allah. Kami dapat solat-solat sunat ya Allah. Kami dapat baca Quran ya Allah. Kami dapat zikir ya Allah. Kami dapat baca tasbih ya Allah. Kami dapat selawat Ya Allah Ya Allah Dulu kami dah buang hidup kami Pada perkara yang sia-sia Ya Rahman Rahim Dan kami tak tahu Ya Allah Bilakah saat kami nak jumpa engkau Ya Rahman Rahim Jadikanlah bagi umur kami ni Ya Allah Kami dapat buat baik kami dapat amal salah kami dapat berbuat baik dan menyatakan syukur kepada engkau ya arhamar rahimin ya Allah jika dalam masa yang terdekat ini engkau panggil kami ya arhamar rahimin kau jemput kami ya Allah ampunkanlah dosa kami ya Allah maafkanlah salah-salah kami ya Allah ampunkanlah silap setiap dosa-dosa kami ya arhamar rahimin yang kami ingat atau kami telah lupa ya arhamar rahimin kami tak mampu ya arhamar rahimin kami tak mampu ya Allah untuk menanggung azab engkau ya arhamar rahimin kami nampak kuat ya arhamar rahimin sebenarnya kami lemah ya Allah kami tak mampu ya arhamar rahimin ya Allah tatkala kami inda sakaratul maut Berikanlah rezeki atas kami untuk sebut nama engkau ya Arhamar Rahim. Ya Allah, tatkala kami sedang nazak, kau jangan tutup mulut kami dari menyebut nama engkau ya Allah. Kau jangan tahan lidah kami dari sebut nama engkau ya Allah. Kau jangan keluarkan lidah kami dari sebut nama engkau ya Allah. Ya Allah, kami minta kepada engkau ya Allah. Izinkan kami untuk sebut nama engkau, Ya Allah. Dan kami syakaratul maut. Ya Allah, walaupun dengan asma'mu yang pendek, Allah. Ya Allah, setelah kami ucapkan Allah, kau cabutlah nyawa kami, Ya Allah, kami redha. Kami reda, Ya Allah. Tetapi setelah kami boleh sebut kalimah dan asma'mu, Ya Arhamar Rahim. Jangan kau matikan kami sebelum kami dapat ucapkan dan sebut asma'mu, Ya Arhamar Rahim. Ya Allah, Ya Arhamar Rahim. Besok jika kami telah mati, Ya Allah. Kau jadikan anak-anak kami dapat tolong kami. Tatkala kami dalam kubur, Ya Arhamar Rahim. Jadikan kami ada anak kami, anak-anak yang selalu ingat kami, Ya Allah. Yang selalu bagi fatihah kat kami, Ya Allah. Yang selalu sedekahkan untuk kami, Ya Allah. Jangan mereka biarkan kami seorang-seorang dalam alam kubur, Ya Allah. Jangan biarkan kami seorang-seorang di alamul barzah, Ya Allah. Ya Allah, kami minta, kami mohon. Kami mohon, Ya Allah. Ikdihajatana. واسمع دعاءنا وتقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا ارحمنا ارحمنا, إرحمنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم